Jadi tuan-tuan dan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kalau kita lihat kepada pembangunan yang berlaku dalam negara. Walaupun timbul berbagai-bagai tanggapan masyarakat. Sebenarnya tanggungjawab kerajaan yang ditunjangi oleh UMNO adalah menepati syiar dan syariat. Yang dikatakan syiar dan syariat di sini ialah melaksanakan segala tanggungjawab bagi keperluan rakyat. Hatta kalau kita bina jalan sekalipun. Walaupun jalan yang kita bina, kalau kita baca dan kita mendengar pandangan daripada tokoh agama, kita buang duri di jalan. Hatta kita pun lihi bahala. Kalau nak dipersoalkan di sini, mana lebih besar pahalanya? Antara buang duri di jalan dengan buat jalan. Sanakan tuntutan Islam. Maka jalan itu adalah syiar kita menggunakan kemudahan jalan adalah tuntutan syariat. Hatta kita mendirikan sekolah itu merupakan syiar. Maka ilmu yang kita pelajari di sekolah. Hatta sekolah rendah menengah universiti. Talabul al almi fadlatun ala kuli muslim muslimat. Maka tuntut ilmu adalah menjadi fadl wajib. Merupakan syariat. Hatta kita mendirikan putrajaya. Yang kononnya satu ketika dituduhnya kita membazir. Hatta Putrajaya merupakan pusat pentadbiran. Ini merupakan syiar. Untuk menguruskan pemerintahan negara adalah merupakan syariat. Maknanya, segala pengurusan kita dalam pembangunan negara adalah berketepatan dengan tuntutan syiar dan syariat dalam Islam. Ini jelas bahawa UMNO berjuang adalah berdasarkan kepada Al-Quran dan Hadis. Jadi tuan-tuan dan perempuan muslimin muslimat. Di zaman yang amat berbahagia Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri. Telah mengisytiharkan Malaysia sebagai sebuah negara Islam. Ini jelas dan tepat pandangan ulama' mutabar. Bahawa ulama' mutabar telah menggariskan. Seperti mana Syekh Muhammad Abu Zuhrah. Telah mengatakan bahawa negara Islam. Merupakan sebuah negara. Yang dipimpin, ditakbir, diperintah oleh umat Islam kekuatan pertahanan di tangan umat Islam. Maka wajib negara ini dipertahankan sebagai sebuah negara Islam. Ini terbukti kepada kita. Bahawa jawatan-jawatan penting di tangan umat Islam. Kekuatan pertahanannya juga ada di tangan umat Islam. Maka berketepatan seperti dijelaskan tadi. Bahawa pendapat Syekh Muhammad Abu Zura. Dengan apa yang dilaksanakan dalam negara kita Malaysia. Adalah jelas bahawa Malaysia sebagai sebuah negara Islam. Begitu juga pendapat daripada Imam Ahmad Ashabani. Ash Hasan Asyabani. Ashabani Asya Ash telah mengatakan bahawa kepimpinan di tangan umat Islam dan rakyat hidup aman damai di dalamnya. Maka di sini kita tidak perlu nafikan bahawa negara kita di bawah kepimpinan amnu, hatta di bawah kepimpinan Islam yang menerajui kerajaan pada jawatan-jawatan yang penting telah menyelamatkan negara dalam keadaan aman damai. Hatta hidup rakyat sejahtera. Hatta kita mendapat sanjungan daripada negara-negara dunia luar. Mengatakan Malaysia sebagai sebuah negara Islam yang negara Islam contoh. Dia diperakui oleh ulama-ulama luar negara daripada negara-negara Mesir mengatakan bahawa Malaysia sebagai sebuah negara Islam contoh kalau kita melihat daripada pandangan Imam Al-Syafi'i sendiri bahawa Imam Al-Syafi'i telah menggariskan daripada awal bahawa sebuah negara Islam ialah sebuah negara walaupun pernah dijajah. Tak akan hilang fiqh Islam dalam sebuah negara itu. Maka menjadi tanggungjawab penduduknya yang terdiri daripada kita orang Islam untuk memerdekakan negara. Ini jelas. Bahawa negara kita sebagai sebuah negara Islam walaupun 446 tahun dijajah. Akhirnya hasil daripada perjuangan UMNO. Hasil daripada semangat perjuangan kita. Akhirnya kita dapat memerdekakan negara berketepatanlah seperti disebut oleh Imam Asy-Syafi'i rahimallah yakni kita memerdekakan negara ini adalah atas tuntutan Islam dan Malaysia tetap diperakui sebagai sebuah negara Islam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Sebagai pengisian dalam sebuah negara Islam yang di bawah kepimpinan kepimpinan AMNO khususnya pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin maka pengisian pentingnya ialah pendekatan. Bagaimana pendekatan pengisian sebagai sebuah negara Islam apabila di bawah pemerintahan Perdana Menteri Bau Yang Amat Berhormat Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi maka telah melaksanakan satu pendekatan yakni Islam Hadari. Jadi Islam Hadari ini merupakan sebagai satu pendekatan yang nak membawa umat Islam di dalamnya supaya dapat menyeimbangkan antara kehidupan dunia dan akhirat. Kejayaan dunia dan juga kejayaan akhirat yang dapat memajukan ketamadunan, yakni membezakan tamadun dunia lahiriah dengan tamadun rohaniah. Jadi tamadun lahiriah dan tamadun rohaniah mesti diseimbangkan. Yang menimbulkan masalah di kalangan kita apabila kita meletakkan tamadun lahiriah ini diutamakan. Tanpa kita mengenepikan Soal tamadun rohaniah maka di sinilah timbulnya berbagai-bagai gejala dalam negara. Maka Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri telah menekankan bahawa modal insan yakni untuk membawa umat Islam ini menghayati sebenarnya Islam. Bahawa modal insan ini ialah nak membawa umat Islam kepada kefahaman Islam, nak membawa umat Islam kembali kepada pegangan Islam yang sebenar berteraskan al-Quran dan hadis. Maka di sini jelas kepada kita bahwa hadari yakni hadirkan segala kebaikan sifat-sifat mahmudah di dalam amalan diri seorang manusia. Ini merupakan modal kita. Kalau sekiannya kita hilang segala-galanya yakni segala kebaikan mahmudah dalam diri umat manusia Islam, maka mungkin kita akan ketinggalan. Kita hanya berjaya di sudut lahiriah tetapi akhirnya kita gagal dari sudut rohani. Sebab itulah negara kita dilanda dengan berbagai-bagai gejala. Gejala sosial, keruntuhan akhlak dan sebagainya. Jadi modal insan merupakan sebagai pengisian kepada umat Islam. Bagi semua lapisan masyarakat. Hatta daripada pegawai kerajaan, hatta daripada kepimpinan negara, hatta penduduk dan rakyat, generasi muda, generasi tua, maka modal insan ini adalah sebagai pembimbing jalan kepada kejayaan umat Islam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Yang nak dihadirkan dalam kita ialah kesempurnaan hidup. Nak dihadirkan kepada kita ialah ilmu pengetahuan. Nak dihadirkan kepada kita ialah hidup secara berkualiti. Nak dihadirkan kepada kita ialah kejayaan umat Islam itu sendiri yang boleh menyaingi yang bukan Islam. Mudah-mudahan insya-Allah pandangan, penjelasan secara sebarangkas mengenai perjuangan AMNU merupakan ibadah berlandaskan Al-Quran dan hadis dapat dihayati, dapat difikirkan bersama mudah-mudahan insyaAllah dapat memberi kejayaan kepada kita, dapat merajukan negara dapat memajukan negara pada masa akan datang hatta kita terus hidup berjuang dengan kekuatan mengharap pertolongan Allah ke atas kita